Nama saya ialah Muhammad Husaini bin Yunus. Saya ialah seorang pelaut. Saya berasal dari Johor Bahru. Saya datang ke PJ satu bulan untuk belajar bahasa Cina dengan Cikgu Grace. Selepas 2 jam, saya boleh membaca dan bertutur bahasa Cina. Saya berasa sangat gembira. Terima kasih Cikgu Grace. Mama, papa, ma, yang, mau, go, xiao, che, chao, wo, ni, ta, fan, shui, qi, he, nai, ta, ta, yo, yui, chi, niu, ro, pu, mei, yo, ai, he, men, woman, ta, men, how, ren, she, ye, cha, cha, she, na, na, she, te. Good. Thank you, Muhammad. 我是 Muhammad. Saya ialah Muhammad. 我有 papa 和 mama. Saya ada ayah dan ibu. 我爱 cero. Saya cinta makan daging. Yui ro, daging ikan. Ciro, daging ayam. Yang ro, daging kambing. He niu ro, dan daging lembu. Woto ai che, saya juga suka cinta makan. Wo ye ai che pan, saya juga cinta makan nasi. Ciro pan, nasi daging ayam. Yang ro pan, he niu ro pan, nasi daging kambing dan nasi daging lembu. Wo tu ai che, saya semua cinta makan. Mau ye ai che ro, kucing juga cinta makan daging. Mau ai che yui ro, kucing cinta makan daging ikan. Mapu che ro, kuda tidak makan daging. Niu he yang ye pu che ro, lembu dan kambing juga tidak makan daging. Tamen che chow, mereka makan rumput. Wo yo mau, saya ada kucing. Ni yo mau ma, kamu ada kucing kah? Wo ye yo ma he yang, saya juga ada kuda dan kambing. Ni ye yo ma, kamu juga ada kah? Cali yo shan he hai, sini ada gunung dan laut. Wo ai shan he hai,
Saya cinta gunung dan laut. Wo ye ni ye shema. Awak juga begitukah?